Kuala Lumpur, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dilapor semakin pulih selepas penilaian dilakukan oleh dokter pakar. Anak sulungnya, Datin Paduka Marina Mahathir berkata, bapaknya juga telah dipindahkan dari unit rawatan koronari CCU ke ward biasa di Institut Jantung Negara IJIN di sini. Tun Dr. Mahathir ceria dan bersemangat untuk kembali pulih sepenuhnya. Bagi mengelakkan jangkitan, kedua-dua Tun Dr. Mahathir dan Tun Dr. Siti Hasma Muhammad Ali tidak dibenarkan menerima pelawat di IJIN ketika ini, katanya dalam kenyataan yang dikeluarkan dari hari ini. Menurut Marina juga, Dr. Mahathir dan seluruh ahli keluarga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang mendoakan agar beliau sembuh sepenuhnya. Pada Selasa, Marina memaklumkan Dr. Mahathir telah mempunyai selera makan dan sempat berseloroh dengan ahli keluarga.